Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Tuan-tuan, tolong share, tolong like, tolong subscribe. Hadi sekali lagi dipanggil ke Bukit Aman. Presiden PAS Abdul Hadi Awang sekali ini dipanggil memberi keterangan di Ibu Pejabat Polis Diraja Malaysia Bukit Aman di Kuala Lumpur. Perkara itu dimaklumkan setiausaha politiknya Syahir Sulaiman dalam media kejahatan media hari ini. Anggota parlimen baca itu berkata pihaknya dihubungi pihak Bukit Aman untuk mendapat keterangan daripada Abdul Hadi berhubung suatu laporan polis terhadap ucapannya dalam kempen pilihan raya kecil di Simpang Jeram Johor. Perkara ini telah dimaklumkan oleh Tan Sri Tuan Guru Hadi yang beliau menyatakan kesediaan untuk memberi kerjasama. Malam sebelum ini Tan Sri uh, Tuan Guru telah pun memberi keterangan kepada Bukit Aman termasuk menyerahkan telefon bimbit milik pengendali akaun Facebook rasmi beliau kepada Bukit Aman dan SKMM bagi memantau siasatan. Syahir ketika dihubungi Malaysia kini berkata dia tidak pasti Abdul Hadi dipanggil memberi kerangan berkenaan isu yang mana disebut Presiden PAS itu. Namun dia percayai Abdul Hadi panggil polis susulan ucapan yang dibuat dalam ceramah perdana PN di Johor di markas PAS di Bakri Mua. Dalam ceramah itu, anggota Parlimen Parang dilaporkan menyentuh bidang kuasa lembaga pengampunan dengan mendakwa negara, cara negara ini pengampunan tidak sesuai dengan ajaran Islam. Menurutnya pihak yang berhak memberi pengampunan ialah ahli keluarga yang menjadi mangsa jenayah dan bukannya lembaga pengampunan. Malah dia menegaskan undang-undang Islam dilaksanakan untuk menidik dan bukan menyiksa. Justru menurut bekas dua tahas pas mahu peruntukan undang-undang yang ada ditukar kepada peraturan Islam. Untuk rekod sebelum ini, Hadi pernah dipanggil keterangan, memberi keterangan susulan kenyataan didakwa berbawa pengawaman mengenai rasuah. Sementara itu, Syahir berkata Abdul Hadi menaruh kepercayaan terhadap Paul Rishimah pihak PRRM. Tuan-tuan, Akta Hasutan kali ini dipanggil. Saya, saya dah sebut tadi ya berkenaan dengan perkara tersebut. Bagaimana sebenarnya dalam hal ini Hadi uh, diminta untuk memberi keterangan. Berkemungkinan dia Syahir pun tak pasti. Tapi berkemungkinan berkenaan dengan kenyataan tersebut. Kenapa? Ini saya dah ulang. Saya dah cakap malam tadi. Saya ulang sedikit lagi. Dia kata bahawa undang-undang itu -undang tidak apa bercanggah dengan Islam dan sebagainya. Eh, tak betul dan sebagainya. Benda-benda macam itulah bukanlah, iyalah, tidak menepati Islam dan sebagainya saya dah kata, itu adalah bidang kuasa Sultan dan juga Agong dan juga TYT itu yang pertama kedua, dia termaktub di dalam Perlembagaan Malaysia so, bila menyentuh tentang kuasa dan Perlembagaan Malaysia maka daripada situ, seolah-olah kita telah pun apa orang kata, men... macam mana nak kata eh? iyalah, in a way, kita telah telah jeopardize, bukan jeopardize tapi kita telah undermine, telah merendahkan perlembagaan negara kita. Dan yang ketiga, saya ulang balik sekali lagi. Pengampunan itu tidak bercanggah dengan Islam pun. Saya kata hadis salah dalam perkara ini. Dalam syariah Islam itu pun, dia salah. oh hebat kau is kau kata hadis itu salah. Eh kenapa pula aku tak boleh kata hadis salah. Hadis bukan Nabi. Hadis bukan Rasulullah. Dia boleh betul, dia juga boleh salah. Itu pendapat dia. Pendapat saya mengatakan dia salah yang pengampunan yang disebutkan oleh dia adalah kisah Bunuh balas berkenaan dengan bunuh saja. Tetapi bila menyentuh soal undang-undang, selain daripada itu, itu terpulang kepada takzir. Negara boleh tentukan tata cara pengampunan bagaimana. Tata cara undang-undang bagaimana. Itu adalah takzir. Itu tak boleh nak dinafikan dengan perkara tersebut. Tuan-tuan sendiri, yang mana 10,000, 11,000 yang menonton saya sekarang ini, pun faham perkara ini, benda asas ini. Tetapi kenapa dia tak faham? Dia bukan tak faham, tuan-tuan. Dia faham, dia tahu. Dia tahu, dia belajar tentang syariah ni, tuan-tuan. Degree dia dalam syariah kalau tersalah saya lah. Dia faham, dia tahu. Tetapi dia mainkan sentimen ini untuk nak mengelirukan pengikut-pengikut pas yang jahil dalam agama. Oh, tok guru sebut, takkanlah tok guru nak tipu kita. Itu pekat, itu dalam pemikiran mereka. Oh, bercanggah dengan Islam. Oh, jadi kita nak bawa lah apa orang kata cara undang-undang Islam yang sebenar. Saya nak bagi tahu. saya boleh kata 80-90% perkara di dalam undang-undang tu tidak ada yang bercanggah dengan Islam. 99% lah saya boleh jamin tidak ada bercanggah dengan Islam. Kan? Ataupun saya boleh kata ada. Ya, tidak ada. 100% lah. 99% mungkinlah kena letak doubt sikit situ. 99% tak ada percanggahan dengan Islam, tuan-tuan. Siapa nak berdebat dengan saya isu ni? Jom kita berdebat. Saya kata 99% undang-undang di dalam negara kita ni, terutama dalam undang-undang jenayah, tidak ada percanggahan dengan Islam. Cuma adakah dia sempurna? Belum lagi. Ada benda yang kita boleh tambah dan perbaiki. Of course, ini undang-undang manusia. Tidak ada undang-undang yang sempurna. Kita boleh perbaiki, kita boleh tambah, kita boleh Uh, berbetulkan mana yang, yang patut dibetulkan Tetapi untuk mengata Kita nak ambil semua dan campak di luar tingkap Kerana bercanggah dengan Islam Itu satu kondensasi yang sangat tidak betul Dan ini pendirian kami Daripada sejak dulu lagi Bila kita bercakap soal reform Bila kita bercakap soal memperbaiki sistem Kita bercakap soal apa tuan-tuan Soal tata kelola yang tidak betul Soal undang-undang yang sebenarnya menindas Itu yang kita bicarakan ha, Sebab tu saya kata 99% adalah satu peratus tu yang kita tak setuju. Ada. Ada satu peratus yang kita rasa menindas. Ada. Yang ini yang kita nak perbaiki. Dan kita nak tambah baik lagi. Itu yang kita nak buat. Tetapi bagi mereka tak. Oh, pelambaran ini di kafe. Buang. Undang-undang ini tidak kafe. Buang. Itu satu cara pandangan sudut Islam yang salah. Baik, tuan-tuan. Terima kasih. 10